Okay, there's 5 of them. Atas baik ramai, atas ramai. Kau jangan tarik, pergi. Tarik, tarik, tarik bawah, tarik bawah. Tapi situ tak ada orang lagi. Stop. Apa Rafi? No. Alamak. Shoot lah. Masuk. Shoot. Pemain datang, pemain. Pemain, come on, pemain. Dewa, amboi. Besta muda-mudi ni. Oh. Hey, give me the ball, Ali. I want to go to the corner there. Come on. Sini. Sini. Okay, corner. Corner. L2. L2. Tiga minit pun korang betul. Blackie gonna do something stupid. Blackie gonna do something stupid. Set. Go up, go up, press, press. Pass it. L2. Oh, dekat. Bagi dekat. Belakang. The rest wall. Push. Papos.